tablet. Mari, mari, mari. Beti, beti, beti. Tengah, tengah. Sini, sini. Coba, ayo. Coba, sedikit, buka, buka, buka. Itu dua tiket, dua customer beli di online. Nanti. Ada macam pattern lah. Lebih sen. Tengok. Lelaki itu untuk perempuan. Merah jambu sepatu perempuan lah kan. Tak macam perempuan pun. Jijah pakai. Ya. Jijah tak mau. Tak nampak pasal pakai ni benda-benda tak nampak. Mati-mati. Ya. Lisa boleh lah. Ya. Lisa.